Sarina Saeed. Nama saya Sarina binti Saeed, berasal di Kadong. Puan Sarina, kerana berjaya mempunyai telefon bimbit daripada sebutan New Body Sasan Hardware. Nak cerita, Kak tak pernah isi kalau ada peraduan, malas. Tahu macam mana hari itu anak suruh. Anak kata isi lah, Umi Kak ada rezeki. Jadi Kak isi. Tapi tidak berharap apa-apa. Jadi bila ada orang telefon, jadi alhamdulillah rezeki.